Kementerian KPKT memandang serius pada mana-mana pihak ataupun syarikat yang mengambil kesempatan memperkenalkan rumah mampu milik dengan tawaran rumah yang murah, tetapi akhirnya rumah yang jadi impian tidak menjadi kenyataan. Jadi kadang-kadang mereka ini menggunakan menteri pun guna, wakil rakyat pun guna yang mungkin tanpa sedari, dan juga ianya lebih berkesan apabila syarikat-syarikat ini menggunakan media, menggunakan iklan dalam surat khabar, dalam televisyen, kemudian ada beberapa program-program khas pun diberi peluang. Jadi untuk mengelakkan daripada kekeliruan berlaku, maka KPKT akan mengeluarkan satu perkeliling untuk kepada semua media, iaitu mana-mana syarikat yang memohon untuk mengiklankan projek-projek perumahan mereka ataupun apa juga program perumahan, mesti mendapat kelulusan daripada KPKT. Jadi caranya ialah pihak-pihak yang memohon ataupun developer ini ataupun kontraktor ini, dia mesti memberikan satu APDL. APDL ini ialah Advertisement Permit Development License. Ini dikeluarkan oleh KPKT di bawah Section 5, bawah Peraturan 5. Mana-mana syarikat di bawah Peraturan 5 Akta 181. Tamam, di bawah Akta 118. Mana-mana syarikat ataupun developer tidak boleh sama sekali mengiklankan rumah yang mereka jual tanpa mendapat lesen daripada KPKT. Jadi kalau ini kita tegaskan, maka hanya syarikat-syarikat yang yang syarikat-syarikat ataupun developer yang ada kelulusan dapat APDL daripada KPKT saja yang boleh dibenarkan membuat iklan-iklan dalam mana-mana media ataupun surat khabar. Jadi kerana mana-mana developer ataupun mana-mana pihak apabila mereka nak membina lebih daripada 4 buah rumah, kalau dia nak buat 3 rumah it's okay, lebih saja 4 buah rumah dia nak buat, kena mendapat APDL ataupun kelulusan daripada pihak pihak KPKT. Jadi saya nak ucapkan tahniah kepada pihak PDRM setelah kita menubuhkan task force untuk kita mengambil tindakan kepada beberapa syarikat, DBI, Kelulut ini semua. Pihak polis telah pun mengambil tindakan. Dan itu kita serah kepada pihak polis mengikut undang-undang jenayah. Kemudian daripada segi yang kedua, daripada civil suit, daripada undang-undang civil suit ni, kita nak tengok apa yang kita boleh bantu untuk kita mengambil tindakan civil. Yang ketiga, KPKT juga akan memberikan bantuan. Artinya bantuan daripada menyelesaikan masalah mereka, iaitu mana-mana yang kena tipu ini, kalau mereka ada rumah tanah sendiri, maka mereka boleh memohon pinjaman daripada KPKT di bawah skim pinjaman perumahan. Di bawah skim ini, Kementerian akan memberikan peruntukan RM60,000 untuk membuat rumah, dan mereka kena membayar bulanan, secara bulanan kepada pihak Kementerian. Yang kedua, kalau mereka-mereka yang tinggal di dalam kawasan bandar yang memerlukan rumah PPR, ini pun saya minta mereka boleh datang ke hadapan untuk berhubung dengan pihak Kementerian untuk mengisi borang, untuk kita memberikan bantuan kepada mereka. Sekurang-kurangnya mereka dah kena tipu, duit dah habis, jadi mereka dapat rumah PPR yang kita nak bantu, dan juga
rumah dia bawa skim pinjaman perumahan kalau mereka ada tapak rumah sendiri.